ya main deh mah, kena tenda ya. Tiada betul leh tima apa. Oh, perlu mahu ramai tenda apa. Mana biar leh kau ayah jual pun yang ni asal ana. Hehehe. Macam ni ada tiada mula. Insau deh, papi jangan deh. Papi ada biar leh mahu leh senjut deh. Mama leh, aku cakap ni, betul masa ni saya ni yang nak sama, saya mui ni mama, mama lucu na boh. Entah ni, dekat pengi ibu tu rezeki leh, mama entah mui ni apa mama, tapi entah kelir ni mama mui ni leh, mama ni awe alam kita cina, tapi mac, mui je yang cina ya, mama aku entah ni awo, entah ni alat tiba leh, malu tiba ya mama, kakak ni apa ni aje mama, malu na, dah mama kau lah halah, biar dia dia, mana tahu dah terbaik mana, kau jangan kau tidur so. Oh, mai di nasan ni apa mama, mui ni lucu ni, tapi mac mama malu na dia bu. Tong lah, bayi lalai lalu tu, malu na yang no. Si dia kong bang yang cawe gua show de, gua show de. Asal dia kong cawe, tu dia buat cawe, no. Eh, yang cawe kau video ama, sesa video, eh, biasa siapa yang lama. Dika piah sih, ama dika thamai. Betapa dah video ama, pada ini lalu cina. Ima tu piah bani lejene, tato ini lejene, sono ini kacine. Piah kan cecah lalu buat aku degree sih, lengah sana kong ma, kong kong sih macam ma. Eh, piah cina, malu ini lili, pido lalu sih le ama, mai mui ni soal ni ni. Ini dia ni lelak maba, ama uci dia berita dia, Maya mesu itu tengah jenis alu, ma payu mati dia payu maba, alu sih, alu lari cemari, ha, om beli om le, mahu dah beli kan, lusa mahu dah beli kan, sesat sih mana, pi dah bo, time le, kalau halal sih maba, jangan pi dia cemari sura ka, oh, dengin tu ah, dah boleh lepas ni ni, ada ama dah ada mesin lah, oh, payah dia, payah dia, kau bangun je, Taiwan, nasib media dia media itu dia, kau amal muda tu belum ni leh sura. Ada ubi apa kan ada tu lupa. Nasi ni ya mama mui ni, malu cina apa, mama malu naik. Kalau tak mai cina mati tak mulu. Eh mula mati ya luli ya cara. Malu ni kan gue kuar luli ya. Tapi mula naik. Mana le barai? Dah mai. Oh cina yang alam depan kami tima apa. Amat dia surat dia alam nasi barai lupa. Kau cina ni alam malu kita semua ada bayar fee. Aku atau yang le lupa no tu dia fee dia tu asih barai. Malu ini mah bayar fee memita ni ni ada. Biar mama solusian le tu aku ada. Ini mana so kamu nasa. Oh, sesi le sini tu, ni ini awak sesi le. Apa yang usah kahwin, tapi juga sesi le. Oh, tu yang malah tu awak sesi le. Mau le solusian tu jang tu ane panas semua tu mama aku. Ado di kue di mau mau kena mau apa? Sesi le sini aku nama. Oh, pernah kunci apa? No, mienya sini baik tu ada. Ha, biar le mana? Tu mienya sini, aku mienya sini. Tapi mana? Yang jalan ni mana kelima? Yang jalan ya. Sana esok ni, tu mienya aku mienya aje mah. Tu tak aku buang apa bilu. Tu mungkin mienya oh, cuti dia lu oh. Tu cina dah, leter memang ni dia ulu, amalu, nama ulu, alam tu mesti aku pergi dalam tu saya kupon ni bawa bilu. Kulum yo, malu mesti aku bawa na le, malu mesti aku bawa aku atap sete, malu ya buai, malu buai, sete muka na le biro. Tersasi simian nono neta mau tapi, jodoh leza biro, pina malu, tempat lain ni biro. Ngujai mau pinme, mesti ada dia ni pina malu ni biro, biro. Di mana sah kuni malu, jare, mui le sah tergoda muci bawa le. Ni dah ni dah ni mungkin le sambil lu cemar eh, tapi mungkin je, walau le sambil siap untuk dia mama mungkin lu cemar, lu pergi cemar eh.